Sementara itu dalam sidang media di lobi Parlimen petang tadi, Dato' Dr. Wan Junaidi menjelaskan tiada keperluan untuk mewujudkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI berhubung penemuan kem dan perkuburan tersebut. Semua benda yang kita perlukan adakan RCI. Kalau tidak, everything that happened, we have RCI. Berlaku di Mediterranean area, tak ada pun ahli parlimen mencadangkan diadakan commission of inquiry secara formal melalui usul parlimen. Jadi dia dibuat penyelidikan secara departmental macam polis, SPRM, macam tu saja. Jadi kita di sini sebenarnya sedikit-sedikit kita cadangkan RCI, kita sedikit cadangkan RCI. Kerjasama turut diperhebat dengan pihak berkuasa Thailand kerana ia adalah kes besar melibatkan kedua-dua negara. Dato' Dr. Wan Junaidi akan ke lokasi kejadian esok bagi meneliti sendiri situasi sebenar di sana.